pada post sebelum ni saya ada share macam mana keadaan lengan tu lebih besar daripada saiz bukaan ketiak ni. Jadi kali ni saya nak tunjukkan video cara jahit lengan pada ketiak tu pula ya. Okey, tapi mula-mula kita pastikan bahagian baju ni dalam keadaan terbalik. Kemudian ambil lengan keadaan terbalik ni. Okey, lengan ni pula lengan ni dalam keadaan bahagian luar lah, dalam keadaan bahagian luar ni. Okey, jadi kita masukkan lengan tadi ke dalam lubang ketiak ni. Masukkan. Jadi bila kita tengok bahagian bahagian dalam ni adalah bahagian luar baju dan bertemu dengan bahagian luar lengan. Jadi tertemukan pada bahagian ini, bahagian bawah bahagian ketiak ni, sisi badan kan. Okay, ini dia punya bahagian bawah ketiak tu. Bertemu dengan, temukan bahagian lengan ni, bahagian bawah juga. Okay, kita temukan sambungan sisi, kedua-dua sisi ni lah, sisi badan dan juga sisi lengan. Kita pinkan dekat sini. Okay, pinkan lagi sehingga nampak lebih kurang lah bahagian lekuk yang ke atas, ke bahagian kita panggil kepala lengan tu ataupun cap height tu. Baru kita stop kat situ. Biarkan bahagian yang dipin ni adalah di lebih di bahagian bawah lah, di bahagian ketiak. Okay, bahagian badan menghadap ke arah kita. Dan sebaiknya lebih basi untuk bahagian ni, jangan besar. Bila kita jahit tu, pastikan bahagian bawah ni tak terhimpit lah. Tak ada lebihan kain yang terhimpit. Pastikan hanya dua keping je, bahagian badan dan juga bahagian lengan. Jahit bahagian ni kena jahit pelan-pelan je, tak apa. Sambil kita tarik, sambil kita bahagian yang ni kita tolak-tolak sikit lah. Kawal daripada jari kita yang dalam ni, kita kawal pergerakan nak tolak tu. Yang ni, bahagian tangan ni kita tarik tadi. Okey, tarik lagi sampai habis. Kita dah semakin hampir dekat bahagian pertemuan permulaan jahitan tadi. Kita nampak dia dah makin berkurang dia punya lebihan bahagian lengan. Bahagian bawah ni ada bahagian lengan kan. Jadi nampak tak dia dah makin berkurang. So kita teruskan. Sebab kalau kita nampak dia dah tak ada gelombang lebihan kain lagi, kita tak perlulah tolak lagi. Kalau ada, kita tolak lagi sikit-sikit. Lepas tu, okay, tu kan dia dah sama dah. Mula tadi tak sama. Nampak dekat bahagian yang kita jahit mula tadi, tanpa ada sebarang lebihan kain pun. Kita back stitch. Okay. Tengok dari bahagian luar ni nampak okay, bahagian dalam nampak bergelombang macam tu. Tapi dia, kita pastikanlah tak terjahit lah mana-mana bahagian yang ni yang kita jahit ni lah.
Ini bahagian lengan, ini bahagian badan. Okey. Pertemuan jahitan ni dia nampak ada kesan macam apa ni? Bergelembung kan, ternaik lah macam ni. Sedikit lah. Ni bahagian pertemuan lengan tu tak ada pun nampak sebarang terlipat ke. Ni bahagian depan. Okey. Tengok bahagian belakang pula. Ni bahagian depan dia ya. Saya dah terbalikkan bahagian belakang dia ni. Okey, nampak dia pertemuan jahitan tu masih dalam keadaan okey, tanpa ada sebarang kain yang kita terjahit, walaupun kita guna kaedah tolak-tolak bahagian lengan ni tadi kan. Inilah dia hasilnya. Okey, terima kasih.